Pam. Mulai. Lah. Satu. Teman. Dua. Kalem. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Apa pak? 12. Ya, aku ada ganti dia, Pak. Begal dia. Hmm? Capek. 14. Benat dia ganti. 15. Kuat. 16. 17. 18. 19. 20. Okey dah. 21. 22. Yang 23. 24. 25. 26. 27. 28, 29, 30, selesai.